102.3 Melaki FM mempersoalkan Ada soalan berkaitan agama untuk diajukan di Melaki FM? Hantarkan soalan dan kemusikinan anda ke WhatsApp Melaki FM 010-806-1023 Atau hubungi terus ke talian 06-282-4477 284-3377 Mutiara Ilmu Jumaat 10 hingga 11 pagi Ruangan Ilmu Melaka FM Mutiara <Susuk> Ilmu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumaat hari ini 28 Januari 2022. Alhamdulillah kita bersua lagi di Ruang Udara 102.3 Radio Melaka FM. Dan seperti biasa, di hari Jumaat 10 hingga 11 pagi, kita bersama yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Hashim Al-Hafiz, Imam Besar Al Masjid Al-Azim, Masjid Degri Melaka dalam program Mutiara Ilmu dah pun berada di Konti bersama hari ini. Dan uh, apa khabar hari ini Datuk? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik Datuk, hari ni sebelum kita teruskan dengan soal jawab agama kita hari ni seperti biasa lah kan, kita nak dengarkan tazkirah daripada Datuk terlebih dahulu silakan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la hawla la quwwata illa billahil al aliyyil 'azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-huzna idha shi'ta sahla. Allahumma faqihna fid-din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna 'ilman amma ba'. A. Alhamdulillah utamanya kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pada pagi ini masih lagi diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita bertemu di keudara mm -hmm. uh, mengharapkan uh, uh, Kak Siti eh yeah. dan uh, Kak Su bersama kita insya diberikan kesihatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan warga insya kerja Melaka FM semuanya dalam sukses lalu insyaallah insya eh <coughs> dan uh, pagi ini kita nak membicarakan tentang uh, uh, sebagai mukadimah tiga perlindungan orang mukmin daripada syaitan. Hmm. Ha jadi uh, kita nak tahu macam mana orang mukmin ni nak dapat perlindungan ha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Uh, diriwayatkan daripada Ka'ab bin Ahbar. Uh, Ka'ab bin Ahbar ni merupakan seorang pendeta Yahudi eh. uh, kemudian uh, dia ni masuk Islam. Masuk Islam dia pada zaman uh, apa ni? Uh, Sayyidina Omar Al-Khattab radhiyallahu an. Uh, Khalifah Omar uh, uh -huh. dia ni uh, orang yang pandai tentang kitab yang terdahulu lah kitab yeah. samawi yang terdahulu. Jadi uh, <coughs> pada satu hari maknanya uh, uh, pernah ditanya uh, saya dengan Omar pernah bertanya uh, dia mengatakan bahawa uh, tiga benteng uh, orang mukmin uh, yang boleh mencegah dia daripada gangguan syaitan. Okay, eh? yang pertamanya masjid. Uh -huh apa al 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 husunu lil mu'minin minasyaitan salasun al masjidu yang pertama masjid macam mana masjid ni menjadi benteng kerana kita sedia maklum bahawa masjid ini merupakan rumah Allah Subhanahu wa taala jadi orang yang masuk dalam dia tu adalah orang yang sentiasa ingat kepada Allah dan orang yang banyak berzikir dan kita juga tahu bahawa masjid ini merupakan uh, uh, tempat para malaikat eh? mm -hmm. uh, ataupun uh, maknanya malaikat-malaikat rahmat sentiasa memenuhi akan masjid. Jadi bila masjid ini uh, tempat uh, zikir, tempat uh, para malaikat singgah eh mm -hmm. uh, sudah tentu maknanya uh, masjid ni jauh daripada uh, gangguan eh yeah. daripada gangguan mm -hmm. syaitan eh dan yang keduanya <coughs> Yang kedua benteng daripada ganggu syaitan ini adalah zikrullah. Zikrullah iaitu hmm. mengingat Allah Taala. Karena apa syaitan akan bersembunyi ya dan menjauhkan diri ketika mana laungan la hawla wa la quwata illa billah. Terutama ha, orang azan. Dalam satu riwayat mengatakan apabila azan ini berkumandang maka aa, syaitan akan menjauhkan diri sejauh-jauh dia. Ha, dia tak mau dengar azan hmm. ni kan. Ha, jadi dengan sebab itu maknanya uh, uh, kalau orang dalamnya berzikir ha, dan orang uh, syaitan akan sembunyi lari maknanya daripada uh, bunyi zikir ini tadi mm -hmm. ha, Tak utamanya uh, uh, bila menyebut la haula wala quwwata illa billah ha, sudah tentu orang yang di dalam itu akan aman eh mm -hmm. ha, daripada sebarang gangguan ha, seperti mana yang disebutkan kepada kita dan yang ketiganya Ha, mengelakkan daripada gangguan ini ataupun perlindungan orang mukmin ini ialah uh, ha, iaitu sentiasa ha, membaca al-Quran wa Quran ya ha? dia akan ter, terhindar daripada ha, gangguan syaitan ha, terutama kita sedia maklum bahawa di dalam al-Quran itu ada satu ayat yang ha, yang hebat iaitu ayatul kursi ya ha? ayatul kursi hmm. jadi dengan sebab itu orang yang membaca suratul baqarah, orang yang membaca suratul ha, ayatul kursi maka sentiasalah mereka tu... di dalam uh, perlindungan eh uh, kerana disebut di dalam uh, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang membaca uh, suratul baqarah eh di dalam rumah dia dan suratul uh, ali imran maka rumahnya akan ter... apa dibentingi uh, syaitan tidak boleh masuk dan memecah masuk di dalam rumah dia selama tiga hari. Ha uh -huh. uh, jadi kerana uh, suratul baqarah ni dia menjadi benteng kepada rumah kan Ha jadi bayangkan kalau sekiranya kita duduk di dalam masjid uh -huh. orang baca surah ni baca Quran ni dengan berbagai-bagai surah yang dibacakan yeah. ha sudah tentu orangnya terbenting daripada maaf daripada gangguan syaitan dan terhindar daripada gangguan syaitan ha jadi inilah tiga perkara yang hari ni kalau kita lihat ha, orang menjauh masjid kan uh -huh. ha sebab tu kita berusaha untuk melakukan program-program ataupun aktiviti yang mengajak ...manusia kembali kepada masjid eh mendekatkan mereka kepada masjid. Hari ini orang lebih suka maknanya uh, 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 lebih suka membaca WhatsApp mm -hmm. uh, dengan handphone dan sebagainya tapi kita mula membudayakan eh Quran mm -hmm. dalam uh, kehidupan supaya uh, menjadi uh, apa ni satu uh, perkara yang penting dalam hidup kalau tak baca Quran tak boleh. Kan? Mm -hmm. uh, jadi budayakan Quran itu di rumah, membudayakan Quran itu pada diri sendiri kita Karena kerana kita hari ni Dah nak masuk Ramadan eh kita ada tidak tak sampai dalam 2 bulan lagi kalau ikutkan tempoh tu ada 70 hari 70 hari tu orang kata uy lamanya Sekejap sebenarnya 70 hari tu tidak boleh dibilang dengan angka dia sebab perjalanan waktu pada hari ni dekat jadi dengan sebab itu ah uh, pantas uh, dengan sebab itu kita uh, quran ini adalah uh, diturunkan dalam bulan Ramadan. Jadi dengan sebab itu kita kena membudayakan dulu Quran dalam diri kita supaya bila masuk dalam bulan Ramadan ha uh, hati kita terus maknanya subur dengan Al-Quran nah uh. wallahu alam. Insya-Allah. Baik itu dia uh, tazkirah kita untuk hari ini dan saudara kepada anda yang mungkin ada sebarang soalan berkaitan dengan hukum-hakam agama nanti boleh hubungi 2824477 2843377 ataupun hantarkan Menerusi WhatsApp Melaki FM 0108061023 dan pastikan terus bersama Melaki FM. Ada soalan berkaitan agama untuk diajukan di Melaki FM? Hantarkan soalan dan kemusykilan anda ke WhatsApp Melaki FM 0108061023 atau hubungi terus ke talian 06282 empat empat tujuh mutiara ilmu Jumaat sepuluh hingga pagi ruangan ilmu Melaka FM se dari bangun pagi hingga malam hari tak pernah aku lupa kau yang maha setia sejak dari bangun pagi sehingga malam hari tak pernah aku lupa kau yang maha setia semua kau beri pada diri ini tak kau minta ganti tak perlu dibeli kau memang pemurah senikmat kau curah tak pernah aku lupa memujimu ya Allah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar tak perlu dibeli Kau memang pemurah, segala nikmat kau curah Tak pernah aku lupa, memujimu ya Allah Semua 102.3 Radio Melaka FM Alhamdulillah waktu sekarang 10.16 minit pagi Kita masih lagi bersama yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Hashim Al-Hafiz Imam Besar Bang si Al-Azim Masjid Negeri Melaka Baik saudara kita nak terus saja dengan uh, soal jawab agama kita hari ini Kita masih lagi uh, berkaitan ya, dengan uh, solat ini dan uh, datuk ini uh, apakah hukumnya kalau kan uh, azan dah berkumandang dalam masjid ni tiba-tiba kita pula keluar ha. daripada masjid macam mana hukum dia hmm <laughs> <coughs> okey <coughs> uh, Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala Rasulil Amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba' a. uh, Uh, menjadi satu perkara yang perlu diambil perhatian lah yeah. uh, Sekarang ni bila kita lihat uh, Kalau orang dah ada di dalam masjid uh, Maka adalah satu perkara yang uh, ditegah kepada dia untuk keluar Keluar daripada masjid kalau tanpa ada sesuatu hajat mm -hmm. Kenapa? Uh, kalau kita melihat uh, di dalam hadir Rasulullah SAW Haa uh, uh, yang keluar pada uh, waktu uh, apa ni azan berkumandang tu ialah syaitan aja hmm. kan sebab uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda izanu lissalati adbarasyaitanu walahu wa duratun ha hatta la yasma'at ta'zina apabila diserukan azan untuk solat syaitan berpaling dan keluar Ha, dan baginya ha, kentut bagai gambaran ketakutan ketika azan hmm. ha sehingga tidak mendengar azan lagi hmm. jadi maknanya ha, sehingga ulama-ulama kata orang yang ketika mana azan keluar, ha, berkumandang ni dia keluar tanpa ada hajat Maka dia sama macam syaitan mm Haa -hmm. ha, Kerana yang keluar ni dia Keluar dengan azan ni Keluar daripada masjid syaitan je ha, Jadi dengan sebab itu Adalah sesuatu perkara yang dilarang lah Kalau tanpa hajat kan yeah. Contohnya Kalau hajat dia Kena nak kawabat hajat ke Ataupun Haa Nak mengambil wuduk ke Itu lain lah Kan mm -hmm. Haa Tapi kalau ada tanpa sebab Maka disuruh kepada dia untuk ha, Apa ni Menghormati menjawab azan dan menunggu azan untuk mendirikan solat. Right. itu adalah perkara yang di, di, disuruh. Ha? Hmm. Wallahu alam. Baik. Ah, dan <coughs> Dato' ni kan kita biasalah dengar kan dekat, dekat radio, kat TV, <coughs> azan berkumandang tu sedap je. Tapi boleh ke kalau kita pasang kaset? Ha. Uh, pasang ni dekat uh, tu tak payah lagi dah pakai muazin untuk azan kan dekat masjid <coughs> tu. Boleh ke macam tu? Ha. Ini ah, satu ialah satu uh, benda yang perlu juga kita hmm. lihat. Eh. Uh, zaman sekarang dengan kecanggihan kan. Uh, jadi kita perlu lihat yang pertama, azan ini maksud apa? Nidak. Azan ini uh, iaitu bermakna nidak memanggil mm -hmm. kan? Memberitahu. Jadi azan ini yang di masjid adalah sesuatu yang berbentuk secara langsung. Uh -huh. uh, dia, tidak boleh, uh, keset, dia tidak boleh menggunakan kaset, dia tidak boleh uh, menggunakan contohnya handphone eh uh, mm -mm. untuk di di dikumandangkan. Jadi uh, yang dikatakan azan inilah seruan yang berbentuk uh, secara mubasyar maknanya secara terus. Masuk yang ada orang yang tukar azan. Mm -hmm. uh, itu adalah yang disuruh. Nah, eh? uh, pun dalam bentuk-bentuk yang lain contoh radio, TV itu tak ada masalah. Ha uh, kerana azan ni juga dalam dalam keadaan itu kalau di radio, di TV kerana nak memberitahu masuknya waktu. Uh, tapi berbeza azan di masjid selain daripada untuk memberitahu masuk waktu ia juga menjumpukan satu syiar. Mana uh, nak tahu ada syiar ke tidak bagi satu kampung, pertama kita kena lihat ada masjid atau tidak. Hmm. Yang keduanya kita lihat ada tak suara azan. Hmm. Mana kalau sekiranya tak ada suara azan maka hilanglah syiar pada tempat itu tadi. Jadi dengan sebab itu uh, uh, nak kata uh, adakah boleh atau tidak maka perkara ini maknanya lalai Yajus tak boleh eh ya, ha? tak boleh ha. langsung. Ha sebab apa? Ha, tujuan matlamat azan ini ialah kerana nak menyuruh orang, nak mengajak orang, nak memberitahu orang ha? dan juga nak menzahirkan akan syiar ha? bagi sesuatu tempat dia tadi. Kan? Ha? Ha, jadi dengan sebab itu ha, orang yang ha, menggunakan keset eh ha? ataupun menggunakan apa saja bentuk ha, ha, tidak lagi menggunakan orang maka ianya uh, menyalahi daripada apa yang dibuat pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang selepas daripada itu wallahu alam. Baik itu dia. Dan uh, Datuk kita uh, tadi ada panggilan. Uh, kita teruskan lagi. Dan uh, kalau kita sudah terlepas waktu solat perlu ke kita azan lagi? Okay. Perlu ke? Uh, kalau sekiranya uh, apa ni uh, hmm. dah terlepas waktu solat eh? Uh, kita perlu tahu bahawa azan dan iqamah ni adalah perkara sunat. Yeah. Uh, jadi bagi orang yang nak mendirikan solat sama ada seorang diri ataupun secara berjemaah. Lebih-lebih lagi -lebih hmm. lah. Jadi uh, mendirikan so uh, kalau sekiranya azan telah uh, uh, waktu telah terlepas, mana dah melepasi waktu, maka azan itu masih lagi dituntut ketika mana nak mendirikan solat. Uh, hmm. Tidak dalam bentuk maknanya Dilaungkan di speaker oh, okay. Kan Karena itu akan menimbulkan fitnah Sebab apa uh, Orang kata Eh ni macam mana Tadi saya semayang Dah masuk waktu Tak masuk waktu kan Akan hmm. menimbulkan keraguan dan fitnah Jadi dengan sebab itu uh, Kita sedia maklum Bahawa azan dan iqamah ni adalah Satu suruhan sunat Yang dilakukan ketika mana Orang nak semayang berjamah uh, Ataupun semayang seorang diri Hmm. Ha, jadi dengan sebab itu Atau orang nak semayang kadok sekali pun Contohnya aa, dia aa, dah meninggalkan semayang zuhur Dia nak kadok pada waktu lain Juga dituntut kepada dia untuk azan dan ikhwamah Apatah lagi kalau sekiranya dalam waktu eh, hmm. dalam Masih lagi dalam waktu Jadi sunnahnya Bila kita nak mendirikan solat sama ada berjamaah atau seorang diri Adalah sunnah untuk kita azan dan ikhwamah terlebih dahulu kan walaupun hmm. tadi di masjid eh, atau di surau tidak dilakukan azan bila kita nak mendirikan solat tu memang dituntut kepada kita hmm. uh, sunatnya untuk azan dan iqamah eh wallahu alam dan uh, kita biasa dah kan datuk kalau orang azan je kan kita kalau ada anak-anak kecil kita, kita diam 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 uh, jangan bercakap ketika azan Tapi uh, betul ke tak boleh uh, bercakap ketika azan Tapi Datuk sebelum jawab soalan tu Kita jawab uh, dulu pemanggil kita Ya saya, kita, saya, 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 saya. Hmm. Hello. Salam. Ya, silakan. Apa khabar? Apa? Yeah. Yeah. Apa tu? Ya. Ya. Siti? Alhamdulillah sihat. Silakan. Ha. Assalamualaikum tu. Waalaikumsalam. Ah ni kakak di Masjid Tanah. Ya, yeah, saya saya. Ah nak nak soal sikit. Ha, silakan. Tanya tu. Ya. Yeah. Uh hmm. -huh. Semayang tasbih ni tu. Uh Heeh. Ah berapa rakaat? Uh -huh. Kalau apa yang kedua macam uh, mana dia apa tu yang mula mula baca apa? Ha ah. Uh, -huh. uh apa dia tu? Tasbih dia tu uh -huh. berapa baca? Ha uh, -huh. uh apa ah uh, apa niat dia di mana? Ha uh -huh. Ah itu dia okay, itu. Oh, ya ya. Okay, uh, terima kasih. Ya, ya. Okay. Uh -huh. Terima kasih. Salam Terima kasih. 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 kita sedia maklum uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menasihatkan uh, telah memberitahu kepada Al Abbas Al Abbas bahawa Rasulullah kata hendak tak aku ajarkan kepada satu-satu amalan Uh, apa ni uh, satu ibadat yang kalau boleh kamu lakukan dia tiap-tiap hari. tiap-tiap hmm. uh, hari. Kalau tak mampu makna seminggu sekali, kalau tak mampu sebulan sekali, kalau tak mampu juga setahun sekali atau tak mampu seumur hidup sekali. Hmm. Uh, apa dia? Maka itu solat tasbih. Jadi solat tasbih ni dia punya fadilat yang cukup besar sehingga Rasulullah kata kalau tak boleh setahun sekali je buat kan? Uh, nak tunjukkan kepada kita tentang fadilatnya yang cukup besar. Kerana apa? Nama semayang tasbih ni kerana diambil daripada uh, perbuatan ataupun bacaan tasbih yang ada di dalam semayang tu tadi. Uh -huh. uh, uh, kaifiat semayang tasbih ni ada dua. Eh? Dia ada dua kaifiyat. Hmm. Yang pertamanya, uh, solat tasbih ni dilakukan dengan empat rakaat. Eh? Empat rakaat dengan dua kali salam. Uh -huh. uh, kalau sekiranya pada waktu malam, dilakukan dengan empat rakaat dengan dua salam dan kalau dilakukan pada waktu siang eh, dilakukan empat rakaat sekali salam kan mm -hmm. uh, dan uh, solat tasbih ni uh, lafaz lafaz niatnya ila usalli sunatan tasbih rakaataini ini eh, lillahi taala ha, uh, dalam hati kita tu kita niat saja aku sembahyang sunat tasbih pun dah cukup Ya. Yeah. Mm -hmm. uh, sebab uh, dalam semayang sunat ini dia perlu ada maknanya kasat uh, uh, dan maknanya ada ada takyin aja. Ha, menentukan kan. Ha, jadi itu dah cukup dah. Jadi uh, <tuh> saja aku semayang sudah tasbih. Dah cukup dah. Uh, tak sebaik dua, dua, rakaat ke kan, itu tak perlu. Mm. Kan? Uh, dan uh, kai, saya ambil kaifiat yang pertama. Kaifiat yang pertama uh, selepas daripada membaca fatihah dan surah. Ya, yeah, kita baca dulu makna doa du iftitah lepas tu baca uh, Fatihah dan membaca surah surah yang kita baca ialah membaca al-haqumut takasur rakaat yang pertama kan eh? rakaat pertama baca suratul alha kumutakasur dan selepas daripada selesai membaca surah kita akan bertasbih sebanyak uh, 15 kali dengan lafaz subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sampai 15 kali mm -hmm. kemudian kita rokok eh uh, pindah kepada rukun yang kedua itu rokok selepas kita membaca tasbih pada rokok kita tasbih lagi 10 kali Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan uh, kita iktidal uh, uh, sami Allahul man hamidah kita baca 10 lagi tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian kita sujud <coughs> selepas daripada <coughs> kita membaca uh, peny tasbih sujud uh, Subhanallah rabbil alah kita baca 10 kali lagi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian duduk di antara dua sujud baca maknanya doa ketika mana duduk di antara dua sujud Rabbil Fili kemudian kita baca 10 kali 10 kali lagi tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allah akbar kemudian sujud yang kedua selepas daripadanya kita baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allah akbar ok sebelum daripada kita naik untuk rakaat yang kedua ni kita istirahat tu uh, ha, duduk sekejap kita baca 10 kali lagi Ha, jadi ha, baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar sampai 10 kali baru naik. Jadi jumlahnya ialah uh, 75 kali. 75. Uh, semua rakaatnya begitu hmm. kan, semua rakaat begitu. Uh, jadi mesti selesai 75 kali lah. Hmm. Uh, jadi uh, jadi dua rakaat 150 dan apa ni 4 uh, uh, rakaat uh, 300. Kalau sekiranya ada kurang kita boleh tambah di mana-mana di mana-mana apa ni supaya jumlah tasbih itu cukup kan mm. <coughs> kalau contohnya tadi ter, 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 terkurang atau terlepas aa, kita tambahlah di mana-mana supaya jumlahnya menjadi cukup 300 eh mm -hmm. itu kaifiat yang pertama adapun kaifiat yang kedua aa, apa ni seperti mana itu kaifiat yang pertama ni ialah kaifiat ibnu abbas ibnu abbas punya kaifiat Kan? Ha. Yang kedua ni ialah kaifiat yang dibuat oleh Ibnu Mubarak ha. Ibnu Mubarak dia buat lain sikit ha. Ha. Tadi rakaat yang kedua tadi selepas uh, Fatihah ha. Tadi rakaat pertama kita baca Al-Hakumutakasur Rakaat kedua baca Surat Al-Asri selepas Fatihah Rakaat yang ketiga ha. kita baca Kuliah Ayyul Al-Kafirun Rakaat keempat baca Kulhu Allah Ha? Uh -huh. Okay. Uh, yang ni kaifiat, kaifiat yang kedua ialah kaifiat yang dibuat oleh Ibnu Mubarak. Selepas daripada takbir Ratul Ihram, uh, kita baca doa iftitah. Kita baca uh, sebelum daripada membaca fatihah, kita tasbih 15 kali dulu. Tasbih 15 kali. Ha, uh, hmm. Subhanallah, Alhamdulillah, Wala ilai Allah, Allah Akbar. 15 kali dulu baca. Hmm, hmm. Habis 15 kali, baru baca fatihah. Ha, uh, fatihah, baca surah, uh, al Takasur. Selepas habis surah tu, sambung 10 kali lagi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ha, baca 10 kali lagi. Mana di situ dalam qiyam tadi sebelum daripada Fatihah dan surah di situ kita telah selesaikan 25 Dua ha, puluh 25 kali Dua ha, puluh 25 kali tasbih kan ya. Kemudian rokok 10 kali tasbih Iktidat 10 kali tasbih Ha sujud 10 kali tasbih, duduk di antara dua sujud 10 kali tasbih, sujud yang kedua 10 kali tasbih, ha kemudian terus naik rakaat yang kedua. Dan tak ada sebab dan jumlah dia 75. Ha hmm. jadi, jadi setiap rakaat macam tu. Hmm. Ha jadi inilah perbezaan di antara Kaifiah Ibnu Abbas dengan Kaifiah Ibnu Mubarak. Hmm. Jadi buatlah mana surahnya semua sama. Ha, seperti ya, eh, rakaat pertama Al-Haqq Mutakassir, yang kedua Wal Asri, kan? Yeah. Ha, uh -huh. suratul As, eh? Suratul As. Apa ni? Uh, mm -hmm. ha, rakaat yang ketiga uh, baca uh, apa ni? Uh, Qul ya kafirun dan keempat baca Qul huwallahu oh, ahad. Ha, jadi ini adalah semua samalah. Semua sama dia punya dia punya uh, kaifiat dia. Uh, dan uh, jumlahnya tetap juga uh, 70 uh, 300 kan? Yeah. Uh, tapi ada orang yang tak mampu nanti dia uh, dia boleh selesaikan semua waktu berdiri. Mm -hmm. uh, ada orang yang nak buat macam tu. Itu terpulang. Mm -hmm. uh, yang pentingnya tasbihnya uh, 300 uh, untuk 4 rakaat. Uh, boleh buat uh, 4 rakaat sekali salam waktu siang. Dan uh, 2, uh, 4 rakaat 2 kali salam pada waktu malam. Mm -hmm. uh, jadi yang pentingnya jangan ditinggalkan. Lah. Mm -mm. Seumur hidup sekurang-kurangnya mm -mm. sekali. Eh? Mm -mm. Wallahualam. Okey. Haa. -ha. Dan uh, soalan kita yang tadi tu Datuk. Oh, yeah. kita ada lagi pemanggil Datuk. Ah okay, okay, uh, kan. kita jawab dulu ya. <coughs> Hello. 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 Ya, yeah, silakan ada soalan? Ya, yeah. uh, ada soalan dekat datuk. Datuk. Uh, yeah, datuk, datuk. Yes, saya. Yes, Assalamualaikum. Apa khabar tu? Alhamdulillah, sihat. Uh, saya Ibrahim ni daripada Tanjung Agas semua. Oh, masya-Allah jauh. Saya nak tanya pasal solat semayang sunat sebelum Zuhur. Yes, yeah, saya. Nah, kalau sebab empat rakaat, kalau sebab satu tahiyat boleh Ya. Aha. Itu saja satu soalan. Sahayat, satu tahiyat, satu ha, salam ya. Baik. Boleh ke? Ya, ba itu okay. saja soalan dia. Ya, itu saja. Ha, ha, kita dengar kat radio ya. Okay, <coughs> terima, kasih. Assalamualaikum. Uh, untuk sembahyang uh, perlu kita ingat bahawa sembahyang yang muakkad ini iaitu qabliyah ni dia dua rakaat. Dan uh, dua rakaat lain ialah ghairu muakkad. Hmm. Jadi uh, dia buat oleh empat. Uh -huh. ha. Jadi empat rakaat ini sama ada kita boleh buat dengan dua kali salam ataupun dengan satu uh -huh. empat rakaat sekali salam. Boleh balik, boleh mana. Uh -huh. Tapi kalau nak buat empat rakaat tanpa ta tanpa tahiyat awal. Uh -huh. Kalau empat rakaat dengan satu salam tanpa tahiyat awal. Uh -huh. okay. Tapi kalau empat rakaat dengan dua kali salam adalah tahiyat kan. Uh -huh. uh, tahiyat akhirnya ada pada pada dua rakaat tadi. Uh, jadi sebab uh, Semahyang yang mu'akat ini yang dituntut ialah Zuhur 2. Ah ha, selepas zuhur dua ha, kemudian selepas maghrib dua ha, selepas isyak dua Selep, uh, sebelum subuh dua jadi ada sepuluh mm -mm. ha, dan yang yang apa ni ha, uh, gairi ni mana sebelum maghrib ha, selepas sebelum asar ha, sebelum, se, sebelum isyak itu adalah yang gairi Mu'akkad. tapi di dalam semayang zuhur tadi Sebelum Zohor tadi ada yang uh, Mu'akkad juga mm, -mm. Ha, Jadi maknanya di situ ada empat Ha, jadi kerana ada kelebihan orang yang melakukan solat sebelum zuhur ataupun uh, selepas daripada zuhur empat rakaat ni ada di punya hadis dia. Mm -hmm. uh, uh, mereka yang melakukan empat rakaat selepas eh uh, sebelum uh, selepas uh, selepas, uh, selepas zuhur dan sebelum zuhur ni terhindar daripada uh, api neraka Allah taala. Ada dia punya kaifiat, ada dia punya kelebihannya. Mm -hmm. ha, jadi maknanya uh, seperti mana yang disebut oleh pendanya kita tadi tu haji kita. Mm -hmm. Makna boleh dilakukan dua-dua sekali mana nak lakukan um, empat rakaat dengan oh, dua betul. kali salam pun boleh hmm. um, empat rakaat dengan uh, kalau empat betul. rakaat sekali salam tanpa ada tayar awal hmm. eh? ha jadi terus saja wallahualam baik ha, ha. Datuk, ha, kita jawab soalan tadi yeah. selepas ini kita dengarkan ini dulu okey berkenaan dengan uh, orang yang uh, apa ni hmm. uh, azan eh. bercakap ha, ketika, bercakap azan. ketika ha. azan sebenarnya azan ini ialah uh, satu hmm. nida Uh, Dan dia menyumbuhkan syiar mm -mm. Jadi sebagai syiar Kita ni mestilah menghormati eh? uh, Azan ini mestilah perlu dihormati Kerana apa Dia termasuk daripada menghormati syiar agama mm -hmm. eh? Yang ada pada perbuatan itu sendiri uh, Jadi bercakap-cakap itu adalah sesuatu yang tidak wajarlah Contohnya umpama kalau hari ni saya kita tengah bercakap tiba-tiba orang, ah, orang orang lain bercakap Alah. ataupun ha <laughs> ah, ah, tu kita tengah berceramah orang bercakap macam mana ha <laughs> ah, jadi itu satu adab yang tidak kenalah ah, apatah lagi pada waktu itu ah, yang melaungkan itu ialah muazzin kerana nak menyeru dan mengingatkan manusia kepada tuhan Kan? jadi dengan sebab tu tidak sesuai dan tidak uh, tidak ada sudah adabnya uh, tidak hmm. beradablah angkat uh, mikro tu ha uh, jadi dengan sebab tu uh, bercakap bukan makna tak boleh langsung sekiranya ada hajat maka ia dibenarkan kan hmm. kalau tidak ada hajat perkara percakapan yang sia-sia lebih baik ia ditinggalkan eh kerana itu kerana menghormati akan syiar Uh, apa yang ada dari azan tu sendiri. Ya, yes. yeah. eh? wallahu ala. okay. alam. Ha, ha. Okey, baik. Kita akan bersama lagi selepas ini. Jadi kepada rakan pendengar ada soalan nanti boleh hantarkan 010 806 1023. kasih kepada anda yang terus setia bersama Melaka FM yang menyaksikan Melaka FM secara live di Facebook Melaka FM antaranya uh, Zainah Hasan, Iyad, uh, Mak Limasan, uh, Kamal Saleh dan juga Ainul Jaafar serta Cik Nong. Terima kasih kerana menyaksikan secara live di Facebook Melaka FM dan uh, Datuk kita ada soalan daripada rakan pendengar kita melalui WhatsApp Melaka FM ni. Uh, Okey Auni Amelia ha uh, ingin bertanya apa hukumnya menggunakan telukung yang berwarna putih uh, yang bukan berwarna putih sebab katanya dia suka kalau solat pakai telukung bermacam-macam warna ah <laughs> uh, kan sekarang ni kan telukung bukan warna putih aja ada warna hitam warna kelabu macam-macam warna ada boleh Datuk okay. macam tu <laughs> uh, memakai pakaian atau uh, memakai telukung dengan berbagai-bagai warna ni bukanlah menjadi syarat batal semayang Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan eh dalam hadisnya uh, bahawa uh, pakailah putih kerana putih itu adalah pakaian kamu dan pakaian waktu mati kamu. Uh, jadi uh, Rasulullah suka uh, waktu ibadat ni uh, pakaian putih itu adalah pakaian yang diberi keutamaan. Uh, jadi bukanlah syarat wasah ha nak pakai warna apa pun tak jadi masalah. Ha tapi Rasulullah mengingatkan sebab apa kalau kita pakai putih ni dia tanda fitrah. Ha tanda bersih kan. Ha jadi Rasulullah kata sukalah warna putih. Sebab itu adalah pakaian. Jadi bila kita memakai warna putih ni ha waktu kita nak semayang, makna kita telah menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang semayang dalam keadaan dia menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tentu dia punya semayang itu lebih lebih berkualiti. Mm -hmm. mana pahalanya lebih besar daripada orang yang semayang memakai telekong yang warna-warna. Sebab apa? Kerana dia menghidupkan sunnah Rasulullah SAW. <Sess> Tapi bukanlah perkara yang membatalkan. Tak mm -hmm. membatalkan. Yeah. Ha, jadi eh, bukan syarat kan bukan syarat cuma itu adalah sunnah dan kesukaan baginda Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okay. dan kita ada juga pertanyaan daripada rakan pendengar kita ini daripada durian tunggal dari durian tunggal Nadia bertanya Kenapa solat Zuhur dan Asar suaranya harus dipelahankan? Okey. Mm <tuh> uh, <tuh> semayang ni dia ada kisahlah. ada kisah. Uh, kita kena lihat uh, di permulaan uh, apa ni uh, permulaan uh, sembahyang ini di diperintahkan ataupun difardukan kepada umat Islam. Mm -hmm. Jadi ini adalah satu perkara yang baru. Uh, Islam pada waktu itu uh, apa ni dianggap sebagai satu uh, agama yang asing kan uh, di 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 kalangan penduduk-penduduk Mekah. Mhm. Mm Kerana selama ni orang-orang menyembah berhala mm -hmm. kan. Tiba-tiba uh, datang satu agama baru yang dia punya bentuk ibadatnya agak berbeza. Jadi apabila uh, Islam ini uh, perintah uh, solat ini di, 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 di apa difardukan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kata umat dia jadi pada waktu itu nak semayang uh, semayang zuhur asar maka uh, nak menzahirkan suara yang kuat terganggu mm -hmm. maka dia akan diganggu menarik orang-orang kafir ni untuk mengganggu Uh, orang, orang Islam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk semayang. Jadi dengan sebab itu, kenapa? Uh, sebab tu semayang asar, semayang Zuhur waktu siang kerana orang, -orang kafir ni dia berjaga, mm -hmm. uh, semuanya ada belaka. Jadi dengan sebab tu semayang dalam rumah perlahan-perlahan. Ah uh, kerana supaya tidak diganggu oleh orang kafir. Ah. Uh, sebab tu dia punya uh, ni dia punya sebab dia. Kan? Dan sehingga perbuatan itu menjadi sunnah, mm ha -hmm. uh, menjadi sunnah. Bila Rasulullah buat, maka ia menjadi sunnah dan sebab ada sebab permulaan dia dan semayang yang maghrib isyak subuh pula kenapa dia baca dengan jahar kerana pada waktu itu maknanya orang-orang Islam dia terhindar daripada gangguan kerana pada waktu malam ni memang masyarakat Arab dia tidur hmm orang Arab ni tidur malam kan jadi orang Islam bebas untuk menzahirkan menzahirkan bacaan dia kerana apa tidak diganggu dan oleh kerana uh, bacaan itu dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perbuatan itu dibuat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ia menjadi sunnah kan uh, sunnah ni ialah barang yang dibuat sama ada dengan perkataan dengan perbuatan eh yang dibuat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi dia menjadi dalil kan dan dia menjadi sunnah... sehingga maknanya perbuatan itu diikuti oleh apa ni semua orang kan andai kata orang semayan zuhur dia tu baca kuat adakah batal tak batal tidak membatalkan Nah, kalau kita baca semayang maghrib isyak subuh kita baca perlahan adakah batal tak batal ah sunnat sunat maknanya ...semayang maghrib isyak subuh Ha disunatkan kita membaca dengan kuat. Ha kuat tu macam mana sampai tiga batu empat batu dah. Ha sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya didengar oleh telinga dia. yang sihat ha. Begitu juga semayang pelahan Pelahan ni adakah maknanya terus tak bergerak tak, uh, tak. bibir? Ha itu kalau tak bergerak bibir tak gerak uh, lidah tak, maka so. tak sah. Sana hmm. kerana bacaan ini mesti ada gerak bibir, ada suara dan bacaan Pelahan yang ruh asal tu pun maknanya bukan sampai tak dengar. Mesti sekurang-kurangnya dengar oleh telinga. Mm -hmm. Baru sah semayang. Ha, jadi itu bukan kata tak baca langsung. Maksudnya kalau senyap tu senyap je tak bergerak-gerak langsung. Mm -hmm. Bukan. Digerakkan bibir, digerakkan lidah. Bacaan tu suaranya mesti sekurang-kurangnya dengar. Telinga dia dengar. Bukan orang lain kan? Mm -hmm. Dia dengar. Ha, baru semayang tu sah. Kan? Okay. Wallahu alam. Okey. Ha, ha. Dan Datuk ada ni. yang ni lain sikit soalannya ni. Ni sebab dengan perayaan kaum ni kan. Mm -mm. Boleh ke kita orang Islam ni uh, memberi ucapan kepada yang bukan Islam? Okey. Mm -mm. Memberikan ucapan ini kepada yang bukan Islam kalau bukan bertujuan kerana apa ni uh, mm -mm. mengagungkan atau meraihkan. Contohnya kita kata selamat tahun baru kan. Yeah. Dan orang Islam pun ada selamat tahun baru juga tapi uh, mengucapkan uh, apa ni ucapan itu bukannya ada tujuan kerana mengagungkan agama atau membesarkan agama. Mm -hmm. Sebagai makna penghormatan dia. Ha hormat kerana tahun baru, uh, dia punya tahun baru kita kata selamat tahun baru. Okey. Mm -hmm. Tapi kalau yang bersangkutan dengan ada unsur-unsur di sana uh, membesarkan agama dia, ha uh, makna uh, menghormat eh, eh, ataupun uh, ta'zimkan agama dia, itu tak boleh kan mm -hmm. itu termasuk maknanya uh, memberikan apa ni uh, orang kata uh, kita termasuk orang yang ber, bersubahat dalam uh, bab tu kan mm -hmm. uh, ini kalau biasa dalam dalam masyarakat orang Islam sendiri pun eh yeah, uh, kalau masuk tahun baru kita mengucap selamat Sabat tahun lah. kan selamat hmm. tahun baru selamat hari lahir dan sebagainya <coughs> jadi tidaklah menjadi um, satu kesalahan kalau sekiranya ucapan itu bukan dengan tujuan kerana ada maknanya uh, di sana uh, bersangkutan dengan agama kan mm -hmm. ha, tu tidak dibolehkanlah yep. Yeah. Ha, tapi sebagai penghormatan memberi hormat kerana Uh, tahun baru tu pada dia tu tahun baru china tu dia kata sebagai tahun baru dia mm -hmm. maka itulah itu tidak menjadi satu kesalahan nah eh? yeah. wallah mm. dan uh, satu lagi soalan ni daripada pendengar kita ni uh, assalamualaikum datuk uh, bagaimana hukumnya orang yang sudah jemu dengan keadaan yang dialami setiap hari dalam kehidupan sampaikan dia doa yang tak baik contohnya kalau bapak dia sakit kan kan sudah lama dan dia pun dah dah jemu dah jaga eh? <Tuluh> ni <Tuluh> dia doa, kan cepatlah mati boleh ke ni <tuluh> Okey. Ha, ha. uh, uh, ini ada sabit dengan hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak kita mendoakan orang cepat mati kan? Ha, ha. Okay. Mendoakan itu tidak boleh. Hmm. Tapi kalau sekiranya dia tu uh, memberi fitnah, ha uh, kalau sebab dengan dia hidup tu memberi fitnah, maka ya Allah, ha, uh, sekiranya ini menjadi fitnah, maka engkau ambillah nyawa dia. Mm -hmm. Tapi kalau sekiranya dengan hidup tu membawa kebaikan, kau panjang kau umurnya. Ah, itu boleh. Boleh. Perkataan oh. macam tu boleh. Tak boleh kita doa ya Allah mati kalau cepat susah aku nak jadi. ha, tu, tak, boleh. Ya kita doa ya Allah kalau sekiranya dengan dia mati itu membawa kebaikan, maka kau ambil lah nyawa dia. Mm -hmm. Kan? Uh, sebab mungkin menemukan fitnah pada anak-anak Boleh datang dosa pada anak-anak Maka Ya Allah kau matikan dia eh? uh -huh. Kalau sekiranya membawa kebaikan Mati tu membawa kebaikan pada dia uh -huh. Tapi kalau sekiranya hidup tu membawa kebaikan eh? Kau panjang kau umur Itu uh, uh -huh. boleh buat macam tu Doa macam tu tak apa Doa suruh mati tu kau tak boleh Itu uh -huh. uh, dia lah kan? uh -huh. uh, Bosan macam mana pun hidup uh, Macam mana kita uh, dah jemur dengan kehidupan Tak boleh kan? Aha. Kerana itu yang di, diperintah oleh Rasulullah oh, SAW. Oh, ha. Wallahu alam. Ha. ingat tu kalau macam mana kita benci <laughs> ke orang tu pun kan? Kata mati dia macam <laughs> <laughs> ha, Tak boleh. Ha. Ha. Dan ha, Datuk, uh, di penghujung kita <laughs> ini, silakan. okay. silakan. Hmm. Uh, pada hari ini insyaAllah 21 Januari 18 Jamilul Akhir. Uh, mimbar Jumaat hari ni nak membicarakan tentang kelebihan solat berjamaah. Eh? Mm -hmm. tujuannya kerana kita nak memberi peringatan kepada masyarakat Islam betapa pentingnya solat berjamaah dalam kehidupan. Eh? kerana berpandu kepada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam solatul jamaah tafdulu min solatil fadzi sab'ina wa ashirina darajat. Bahawa kelebihan solat berjamaah ni lebih lebih maknanya daripada solat seorang diri 27 kan? Mm -hmm. jadi Solat berjamaah ni Sekurang-kurangnya terhasil solat jemaah ni Dua orang Seorang imam seorang makmum lah Melainkan solat jumaat Solat jumaat ni 40 orang kan? Jadi kelebihan solat berjamaah ini, Kalau kita lihat dari sudut Kelebihan dia Bahawa orang yang melakukan solat berjamaah ni Dia mengiktiraf hak orang lain Sebab bila kita semaya berjamaah ni Seorang imam dia tak boleh buat suka dia dia kena tahu makmum macam mana keadaan dia. Jadi dengan sebab itu, bila kesemua yang berjemaah ni, kita mengerti rahmah lain. Kita tak boleh buat suka-suka walaupun kita ketua. Hmm. Kan? Jadi dengan sebab itu, bila kesemua yang berjemaah ni, kita meraihkan jemaah. Kan? Tak boleh berdiri lama-lama. Tak boleh baca panjang-panjang. Kan? Walaupun kita boleh mampu. Tapi mungkin jemaah kita tak mampu. Ha, jadi dengan sebab itu, itu yang pertama. Kelebihan solat berjemaah ni. Yang keduanya, solat berjemaah ni kelebihan dia dia yang mengukuhkan ukhuwah Islam. Kan? Ha bila kita berdiri dalam saf ni menunjukkan bahawa di sana kekuatan umat Islam. Mereka ni sama-sama boleh tak kira kecil besar, tua muda, kaya ke miskin boleh duduk dalam satu saf. Kan? Ha tu yang kedua. Yang ketiganya membina kesinambungan apa ni sosial umat Islam. Sebab itu dalam solat berjamaah ni Banyak perkara yang boleh kita dapat Berita, maklumat Dalam kampung Kalau berlaku apa-apa kita tak tahu Tapi dengan berlakunya solat jamaah ni tadi Kita dapat maklumat oh, Rupanya ada orang sebelah taman kita sakit Meninggal dunia dan sebagainya kan Ada orang yang kesusahan dan sebagainya Dan yang keempatnya mengajar Tata, tata cara hidup dan kepimpinan Dalam semayang ni dia ajar macam mana nak hormat pemimpin, hmm. macam mana nak hormat orang bawahan kan. Ah ha, itu maknanya kelebihan daripada ha, daripada solat jemaah tadi dan ah ha, di antara fadilat solat berjemaah ni dapat menguruskan waktu dengan tepat dah. Mhm. Ah bila ni kita tak boleh ikut suka kita. Hmm. Nak datang hukum 4 pagi Zuhur tak boleh. Oh, ah yeah. ha, sembang <laughs> Zuhur ni tetap waktu dia. Jadi ha, dia mengurus waktu. Dapat mendengar tazkirah, ha, kuliah hmm. agama dan sebagainya mendapat interaksi dengan masyarakat setempat. itu di antara kelebihan-kelebihan yang uh, boleh kita lihat dalam apa ni uh, ke, uh, apa ni uh, kelebihan solat berjemaah. Jadi untuk mengetahui secara penuhnya isi uh, khutbah pada hari ni, kita menyeru kepada masyarakat Islam yang beram Islam, uh, yang lelaki uh, uh, supaya datang ke masjid uh, untuk untuk maknanya mendengar khutbah yang akan disampaikan oleh khatib-khatib di membar Jumaat pada hari ini dan uh, sebagai penutupnya uh, Kak Siti Kak Su eh. ha. Yeah. Uh, cuba kita renungkan kata kata Ah uh, seekor kambing, eh mm. kambing ni dia sentiasa berhati-hati dalam kehidupan uh, mengelak daripada mak uh, dimakan oleh serigala eh. Mm. Tetapi malangnya yang makan ni orang yang jaga dia. Mm -mm. Ha uh, kan. Mm. <laughs> Bila masuk musim air gaya, <laughs> nak korban, rupa dia yang kena semelih mm -mm. Maka dengan sebab itu kita ni dalam kehidupan berhati-hatilah dengan kawan. Kadang-kadang uh -huh. ha, kawan yang kita sangka sangka baik sungguh dengan kita tu, Rupanya dia yang makan kita. Rupanya. Uh -huh. ha, sebab itu ada satu peringatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita, berhati-hatilah dengan kawan kamu seribu kali berhati-hati berbanding dengan musuh kamu. Ha, jadi sebab apa kawan ni kalau kita, dia satu masalah dengan kita? Ah, itu paling bahaya. Hmm. Dia tahu kita mana letak ah tabung duit pun dia tahu. <laughs> sebab dia kawan kita. Uh -uh. dia tahu rahsia kita. Dia tahu keburukan kita. Dia tahu kelemahan okay. kita. Bermanding dengan musuh. Musuh tu memang dia dah musuh. Ha. Ah. Ah, jadi dia dengan dia. sebab hmm. itu kita cuba renung-renungkan supaya kata-kata uh, ini memberi manfaat. Wallahu a'lam. Oh, dan itu dia ha, ha renungan kan. Seekor so, kambing ha sentiasa berhati-hati dalam kehidupan mengelak daripada dimakan serigala tapi akhirnya dimakan oleh Tuhan dia sendiri. <coughs> Betul juga kan? Kadang-kadang kawan ni kita cerita semua, cerita kita. Ha, rupa satu hari dah selisih faham, dah dia tahu pula ya. <coughs> ha, dan ha, terima kasih kepada rakan-rakan pendengar yang terus setia bersama Melaka FM dan telah pun mengikuti Melaka FM di frekuensi 102.3 MyClick dan juga Uh, menerusi Facebook Melaka FM. InsyaAllah minggu depan kita akan bersama lagi di 102.3 Melaka FM mempersonakan terus bersama Melaka FM.